Assalamualaikum kepada penggemar cadar Vinyl Aqilah Collection. Kat depan ni kan, kali ni cadar bersaiz king. So kat depan ni cadar saiz king. Okey, Kak Aina nak tunjukkan, zoom kan boleh tak? Kita ada cadar yang labuh ke bawah. Walaupun you punya katil tu besar, tapi you boleh dapatkan tutup sampai ke bawah. Sebelum Kak Aina dapat seorang customer yang pamerkan balik cadar dia, katil dia saiz super king dan dia boleh muat sampai bawah dan dia sangat happy. So kepada sekiranya anda ada cadar yang katil yang bersaiz super king, king, anda boleh dapatkan cadar king daripada kami. So apa yang anda akan dapat? Satu cadar, 4 sarung bantal dan 1 sarung bantal peluk. So warna ni memang sangat cantik. Kombinasi dia ada warna, dia panggil apa, kuning langsat yang soft-soft, lepas tu dikombinasi dengan warna pink. Sangat cantik. So jangan lepas peluang dapatkan satu set cadar atau lebih daripada kami. Okey, harga untuk size king RM170 di Semenanjung Malaysia dan berapa? Dan sekiranya anda ada Sabah Sarawak, sila maklumkan kami eh. So sekali lagi Kak Aina ulang, cadar saiz king anda boleh dapatkan pada harga RM170 termasuk pulsa Menanjung Malaysia. So selamat bercuti. Bye.